Dato' Sri Anwar Ibrahim menegaskan tidak akan sesekali menyekat pembangkang untuk mengemukakan usul tidak percaya terhadapnya di Parlimen sekiranya Perikatan Nasional PN mahu berbuat demikian. Seorang ahli parti Pribumi Bersatu Malaysia dipecat manakala dua lagi ahli digantung keahlian serta-merta selama 3 tahun kerana melanggar Fasal 10.2.2 perlembagaan parti itu. Ia disebabkan perbuatan menghasut, memboikot dan mensabotaj kempen pilihan raya Perikatan Nasional. Dato' Sri Anwar Ibrahim mahu melihat program berselawat seperti yang diadakan di Stadium Tertutup Melawati pada Sabtu malam menjelajah ke seluruh negara selepas selesai musim pilihan raya negeri nanti. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan esraawani.com.